Zaid Hamidi telah menipu Agong yang menang pilihan raya dan yang sepatutnya bentuk kerajaan ialah Perikatan Nasional, dan yang sepatut angkat sumpah sebagai Perdana Menteri yang ke-10 ialah Muhyiddin Yassin. Tapi kerana penipuan dan pembohongan, maka pakatan pula yang bentuk kerajaan Anwar yang angkat tersumpah sebagai Perdana Menteri kerana ada mainan, dan mereka klaim ini titah agung, iaitu untuk membentuk kerajaan perpaduan konon. Tapi yang sebenarnya ialah ini kerajaan pintu belakang istana, bukan kerajaan perpaduan. Dan kerajaan ini dibentuk dengan membohong dan menipu, dan boleh dikatakan kerajaan ini dicuri oleh Anwar Ibrahim dengan bantuan Ahmad Zaid Hamidi. Ahmad Zaid Hamidi dan Anwar have stolen the government from Perikatan Nasional and Muhyiddin Yassin. Ini bukan saya cakap, ini bukan saya tuduh, ini berdasar kepada dokumen yang fail di mahkamah semalam. Assalamualaikum, salam sejahtera.